sana sa malaman. Pero to na sa kape magpergali oh. Mo flame. Ano ba ina lang? Chong. Baribad na lang. Pero na iwan ta na tong bagit. Katamang. Eh hindi ko ibitin ba niya? Eh. Tawag ata kuman no. Nga nga, ito'y bumong paray ko. Oh, rata ko ulog. Ka-ulog ka kami eh. Bukit na siya mong kapay. Tapag dyan na, now. Kamang. Ay, hali. Mas tayo ko arjan. Itong karbaw. Darawa mo sa'yo. Shout to the boy. Hindi man. Okay, ito ka na boy mo. Darawa ta, ha? May gari-gari yung dito, lihara. Darawa mo. Darawa mo. Darawa mo. Lagi dia kenarap tu tu, kapun lagi dia pun betul kan ayo. Kalau kita nak mesti pun, yang macam dulu dulu kita pernah hari ni. Mau lihat lah. Jangan berambang. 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 Kena rikau sana je, bus malay kan, kena malay. Kena petualang beli apa lagi yang petualang. Saya kelihatan tempat. Ini dia. Bayar. Kalau bahagia tu, denda yang ini tu macam mana? Ini dah begini. Melawak-lawak pa, angkut ni kakak. Oh, masih angkut. Biar lu nak kisi ben. Kisi mi kisi. Toy dia tu lu mau patu. Kisi am. Kisi. Toy dia tu. Mai anu yo lu mami ambal lukas ni. Beli aku kisi. Ambal di ulu tu ya. Tanda mah toy. Ah, ambal di ulu orang tu. Terbiar lu anurai serti tu.
Besar, angsa aku tuang ni mau buat mau dienten. Ibu buat yang tuang dia yang kuat. Ibu buat itu kan yang sedang sedang tuang tiga tiga tuan. Tak tahu dia kan? Jatuh turun tu dia? Hah? Jatuh turun tu dia? Taiwan ni nak apa buat itu? Mai, yang mai abu no? Taiwan ni tu. Jatuh turun tu dia, jatuh turun dia. Eh, yang tu dia. Maluan bantayan. Tak aku soal tu kan? Kalau apa tu? Anu, iya, kok ni? Memang nak bunuh orang. Bukan imejnya tu sini. Kalau mau bos, Rey. Cuba puluh aja, dong. Hah? Cuba puluh dia aja, Pak Bokon. Nah, trisi, Pak. Kesiam aja. Kesiam pulang, Rey. Linjit. Kesiam. Kesiam, kan kita tahu sih, bagi tris. Kami kuat terung, ya. Kuat terung, ya, Pak Bokon aja. Kita akan sambung ke nge kio boleh beli anda mesti datang nge-trisi nge-trisi tinggi barat tenang tapi bulan tu kio kau beg tapi kerang tansir tansir ya no ini kalau kita sepuk di kami ya berarti pelipai yang enak kan jumil kari. Perbaik nang gelang kabut. Bos. Saut ni. Kepala serak kabut sikit kari. Cepat sat. Ini rasa kali buka. Masai. Aroi. Atap, ngene kemai lu kabut ge. Tahe jangan mobilen. Siap ni.